Aidin Shazli Shith digugurkan sebagai Ketua Perikatan Nasional Negeri Sembilan, kata Setiausaha Gabungan Negeri itu, Nazri Yunus. Nazri berkata kepimpinan PN Negeri Sembilan turut dimaklumkan berhubung pengguguran bekas Ahli Parlimen Kuala Pilah itu dalam mesyuarat pada petang semalam. Menurut laporan itu, berdasarkan mesej tular WhatsApp, Aidin berkata sebagai ahli parti beliau akur dan menerima keputusan berkenaan. Beliau juga menyatakan penghargaan kepada semua pihak yang membantunya ketika menerajui PN Negeri Sembilan. Katanya Majlis Tertinggi PN telah dimaklumkan jawatan Ketua PN Negeri akan diambil alih Ahmad Faizal Azumu berkuat kuasa serta-merta.